suatu pilihan raya yang lepas, pilihan raya negeri Johor, sudah tentu kerjasama antara muda dan Pakatan Harapan itu kuat. Tidak kira sama ada di tempat muda bertanding ataupun di tempat Pakatan Harapan bertanding. Sebagai contohnya, YB Said Said sendiri merupakan pencadang pada YB Liu Chintong. Tetapi bagi saya, sekiranya ingin memberikan kata dua seperti itu, kita perlu ingat juga kenapa kita bertanding, apa prinsip suatu kita bertanding. Dan bagi muda, walau apa pun terjadi, kerusi, apa-apa kerusi sahaja pun ianya bukan milik mana-mana satu parti. Sedangkan kerusi Puteri Wangsa atau kerusi MUA ini pun, apabila tiba pilihan raya akan datang, saya tidak akan sebut bahawa oh, Puteri Wangsa ini kerusi muda atau MUA itu kerusi muda. Kerana kerusi ini milik rakyat. Rakyat yang akan menentukan. Tetapi apa yang paling penting adalah apa yang janji yang kita berikan kepada rakyat. Suatu pilihan raya negeri Johor, saya ingat kita semua sebut tentang kita nak lawan korupsi. Sama ada di peringkat negeri atau di peringkat persekutuan. Suatu pilihan raya umum, saya antara salah seorang yang setiap ceramah saya pergi, saya sebut bahawa kita kena hantar Dato' Sri Zahid Hamidi ke penjara. Jadi bagi saya, tidaklah bagus sekiranya kita dah berceramah seperti itu, tetapi akhirnya kita sendiri membelakangkan janji kita kepada rakyat. Jadi kepada sahabat saya YB Aminul Huda dan juga sahabat-sahabat saya lain dalam Pakatan Harapan, saya pasti bahawa rakan-rakan sendiri pun tahu apa janji yang telah dibuat dan apa yang sedang berlaku sekarang. Jadi sekiranya ingin memberikan kata dua kepada saya nak juga jawab bahawa pada akhirnya janji kita kepada rakyat itu lebih utama daripada kita mengikut sahaja apa-apa keputusan yang dibuat oleh parti dan pimpinan parti.